jelas-jelas turun kepada mereka ayat ini, mereka dimaksudkan adalah terutama sahabat. Tapi kemudian ikut sahabat akan dapat kebaikan ayat ini. Apa ayatnya? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum, kamu ya para sahabat sebaik-baik umat dikeluarkan untuk manusia. Ayat ini bukan terhad kepada sahabat, betul kan? Kepada siapa yang mengimani ayat ini. Jadi siapa yang mengimani ayat ini? Kita. Bermakna kalau kita beriman seperti imannya sahabat, mengikut manhaj mereka di segi akidahnya, di segi ibadahnya, akidahnya, ibadahnya dan akhlaknya, kita akan dapat gelaran ini. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sebab ayat ini bukan turun kepada sahabat saja, kepada semua yang mengimani ayat ini. Ayat ini bukan turun hanya pada sahabat. Walaupun turun pada sahabat, tetapi bukan khusus pada sahabat. Siapa saja yang mengimani ayat ini, maka dia akan dapat kelebihannya. Ingatkah kita menjadi umat yang terbaik? Iya, tetapi perlu ada manhaj, perlu ada jalan. Jangan sembarangan. Ini nak ikut orang yang baik, ikut sufi. Sufi ajak apa? Semalam di Singapura, saya kat Singapura semalam, ada seorang katakan ustaz, dia tinggalkan sufi kerana bila tanya kepada sahabat kita, maka sahabat kita jawab enggak betul. Katanya besok kalau kita mati, ada satu tambahan soalan. Kata dia, besok kalau kita mati, malaikat akan tambah lagi satu soalan. Anda ikut siapa? Kalau katakan saya ikut Naqsyabandi, selamat. Mana ada itu semua? Tetapi bila kita jelaskan, sahabat jelaskan, ini adalah karut, khurafat. Ikut kuliah kita sekolah. Kita tidak ada tambahan. Kalau sekarang mesti ikut Naqsyabandi, Rafai, entah apa-apa lagi, ada dalilnya. Tapi yang disuruh ittiba sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Apakah sufi-sufi sekarang termasuk syekh-syekh yang mati, yang mereka suruh, seperti di Singapura ya Habib Noh, seperti Muhammad Suhaimi, uhduru ya Syekh Muhammad Suhaimi. Lebih baik kalau nak boleh, kalau dibolehkan, seru Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali, mereka dah pasti masuk syurga. Siapa wali Allah? Wali Allah bukan yang boleh terbang. Orang kita boleh terbang, wali Allah. Kalau tengok orang maksali itu boleh terbang, besok katanya wali Allah. Yang boleh terbang itu siapa saja boleh terbang. Ahli sihir boleh terbang. Tetapi apa yang dijelaskan oleh Ibn Taimiyah dalam kitabnya Al-Farqu Baina Awliya Ar-Rahman wa Awliya Syaitan, yang boleh terbang tetapi mengikut sunnah itu wali Ar-Rahman. Yang boleh terbang tapi dengan bid'ah itu wali syaitan. Jadi jadilah kita wali Ar-Rahman. Dan begitu juga sebuah hadis. Boleh saya baca bahasa Melayunya kerana waktu kita sangat-sangat sedikit. Sesungguhnya Allah telah memuliakan para sahabat atas semua jin dan manusia, kecuali para nabi dan para rasul. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Allah Subhanahu wa taala memilih para sahabat lebih baik daripada semua yang ada, kecuali para nabi. Okey, kalau Allah pilih dia, kenapa? Kerana akidahnya, kerana ibadahnya, kerana akhlaknya. Maka Allah pilih menjadi manusia yang terbaik, lebih baik daripada semua manusia, yakni para sahabat lebih baik daripada semua manusia di muka bumi, kecuali para nabi dan para rasul. Kalau Nabi mengatakan mereka lebih baik daripada segala-galanya yang ada di jin dan manusia, kenapa kita tak mau ikut yang lebih baik? Maka kita ikut manhaj mereka. Supaya kita menjadi seperti mereka. Bukan susah. Begitu juga dijelaskan oleh Rasulullah. Takhrij hadisnya baca di bawah nanti sendiri. Muliakanlah para sahabatku, kerana sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang menjadi contoh terbaik bagi kamu. Muliakanlah para sahabat. Makanya bila kita betulkan pendapat Sekutu apabila mengatakan Uthman buat kesilapan dalam pemerintahannya, maka kita tegur. Sahabat tak akan buat silap dalam hal-hal agama, sudah dijamin. Kalau buat silap, antara satu akan menegurkan, betul kan? Antara satu akan menegur. Kalau dia buat silap, sedangkan Rasulullah SAW berpeganglah kepada sunatku dan sunat Khulafaur Rasyidin, yang mana satu kita tahu mana silap, mana tak silap. Jadi komen seperti ini tidak boleh. Seolah-olah
Utsman gagal dalam pemerintahannya. Itu di antara kata-kata Syekh Qutb yang tak boleh baca. Jadi kita doakan Syekh Qutb mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kesilapan yang mungkin tidak disengajakan. Tapi besok jangan komen ya, Ustaz tengok Syekh Qutb di mana kita. Kita masih mendoakannya. Ya kan? Begitu juga berkata Ibn Mas'ud sebagai nasihat kepada seluruh umat Islam. Jadi kalau kita tak ambil kata-kata Ibn Mas'ud ni, kadang-kadang kita lupa ada 3 yang perlu kita pegang. Pertama, Quran. Kedua, hadis Rasulullah. Ketiga, asar sahabat. Apa itu asar sahabat? Kadang-kadang Rasulullah SAW melihat sahabat buat sesuatu, Rasulullah SAW diamkan. Itu asar sahabat. Sebab hadis ada 3 kan? Qauli, fi'li dan taqrir. Qauli ucapannya, fi'li perbuatannya, dan taqrir ada apa yang dikatakan oleh sahabat, diamalkan oleh sahabat, diamnya sahabat, hingga oleh sahabat, Rasulullah SAW setuju. Itu taqrir. Ya? Apa katanya? Barang siapa yang ingin mengambil contoh, maka ambillah contoh orang yang telah meninggal. Siapa yang meninggal? Orang terdahulu. Sebab dia mendahului kita, dan mendahului kita dalam kematian, dan mendahului kita dalam dapat petunjuk. Merekalah para sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang paling baik, paling bersih hatinya, yakni akidahnya, paling dalam ilmunya, paling sedikit bebannya. Suatu kaum yang Allah pilih untuk menyertai nabinya sallallahu alaihi wasallam dan menyebarkan agamanya. Maka teladanilah akhlak mereka, disebut akhlak mereka, dan jalan yakni manhaj mereka. Sesungguhnya mereka di atas petunjuk yang lurus. Begitu juga di halaman 41. Mengutuk sahabat adalah satu dosa yang tidak terampun. Tapi hadis ini hadis palsu. Tapi penguatnya banyak. Paling-paling sibabul muslimi fusuk wa qitaluhu kufur, hadis Bukhari. Memaki hamun orang Islam itu fasik, membunuhnya kafir. Kalau sahabat, subhanallah, kita tidak boleh maki hamun sahabat, kerana sahabat adalah perawi-perawi yang utama. Betul kan? Karena kalau kita belajar Jarawat Ta'dil, orang-orang yang buat kesilapan yang besar sehingga orang itu dimaki, dia tidak layak menjadi perawi hadis. Sahabat adalah yang mengumpulkan Al-Quran, menghafal Al-Quran, mengumpulkan Al-Quran, membukukan Al-Quran. Kalau sahabat ini dipertikaikan, bahawa Al-Quran boleh dipertikaikan. Hadis adalah dihafal oleh mereka, dipelihara oleh mereka, diamalkan oleh mereka, sehingga ditulis kerana mereka mengamalkannya dan memperkatakannya. Ditulis oleh Bukhari, Muslim, Nasa'i, dan seterusnya. Kalau kita pertikaikan perawi hadis, kalau dipertikaikan hadisnya boleh pakai? Tak boleh dipakai. Bagaimana kalau sahabat Utsman dipertikaikan? Bagaimana hadis tidak boleh dipakai? Kalau kita belajar tentang Jarawat Ta'dil. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menjamin para sahabat adalah umat yang paling adil. Wasatan itu adil, tidak condong ke kanan, tidak condong ke kiri, tidak miring ke depan, tidak miring ke belakang. Dia adil. Tahu tak timbangan air? Seadil-adilnya. Tidak melebihkan ke sana, tidak mesti. Jadi di sini disebutkan, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Dan demikianlah kami menjadikan kamu umat Islam, terutamanya para sahabat, umat yang adil dan pilihan. Betul kan? Kalau dah jadi orang yang adil, itu sudah jadi pilihan. Betul kan? Begitu juga, ya ayuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wahai Nabi, cukuplah Allah menjadi pelindung bagimu dan bagi orang-orang mukmin yang mengikutmu, yakni yang mengikut manhajnya Rasulullah SAW, agama Rasulullah. Sebab kadang-kadang kita katakan manhaj Qur'ani, jalan Al-Quran, manhaj Nabawi, manhaj jalannya Nabi, dan seterusnya. Okey, supaya segar semula, kalau ada soalan teruskan dengan soalan. Kalau ada, saya tak mau buang masa. Jadi kalau ada yang bercalul-calul di kepala tu, masa ada yang belum faham, tanyakan sekarang ni. Ya, teruskan sahabat. Apa soalannya? Teruskan. Macam saya tadi, awak mengaku wali sunang kan? Iya, betul. Dia tanya awak kan dalam watak
diriwayatkan yang kamu cakap set bagi kampung bukan bagi guna kan. Iya. Itu sahih. Jadi dalam kita Imam Nawawi pun ada hadis tu, tapi disyarahkan yang dalam bab Jamaahul Bait yang kita apa? Nabi cakap dan orang yang ikut Ahlul Bait tu. Jadi apa? Macam mana kita nak lawan hujah Syiah selalu yang pakai. Okey. Ini mudah kalau kembali pada Quran dan hadis. Dikatakan oleh Rasulullah, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Kitab Allah wa itrati. Hadis itu palsu sebenarnya. Kedudukannya lemah. Apa dia? Aku tinggalkan kamu dua perkara. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat. Kitab Allah dan keluargaku, ahli baitku. Itra, yakni itrati ahli bait. Iya, kita katakan bahawa kita kena ikut ahli bait. Siapa ahli bait? Bagi Syiah ahli bait, Fatimah, Ali, Hasan, Husain, yang lain dimaki. Sedangkan ahli bait itu ahli keluarga. Bait pada Rasulullah SAW, yakni keluarga Rasulullah. Apakah Aisyah bukan keluarga Rasulullah? Lihat, Aisyah dikatakan pelacur, betul kan? Bukankah Abbas, Ibn Abbas keluarga Rasulullah? Dia pakciknya, sepupunya itu keluarga Rasulullah. Dan isteri Rasulullah Ummahatul Mukminin. Kalau Ummahatul Mukminin kita ubah jadi Ummahatul Kafirin. Boleh kita katakan seperti itu? Berapa isteri Rasulullah? Berapa? 11. Jadi semua isteri-isteri Rasulullah adalah ibu-ibu kita. Boleh tak kita katakan kepada ibu kita pelacur? Boleh tak kita katakan kepada ibu kita kafir? Di dalam kitab Kulaini Al-Kafi, apa katanya? Apabila Rasulullah SAW wafat, semua kafir kecuali beberapa orang. Ya, ini jangan dipadam, kerana dalam buku mereka dalam kitab Al-Kafi Kulaini tidak dipadam. Lihat. Jadi itrati ahli baiti bagi kita semua yang mengikut Nabi Muhammad SAW dikatakan ahli Islam. Kalau ahli, kata Rasulullah, semua orang Islam adalah ahli Rasulullah SAW. Semua orang Islam, innamal mu'minuna ikhwah, orang Islam semua ahli Rasulullah SAW. Tetapi kalau ahli baiti, itu keluarga yang dalam rumahnya. Anak saya, ahli saya. Suami bagi isteri, itu ahlinya. Isteri bagi suami, itu ahlinya. Anak, cucu, cicit, semua ahli kita. Tapi bagi orang Syiah, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Pertama Al-Quran, kedua itrati. Hadis ini sebenarnya tidak sahih. Ya, jadi walaupun terdapat dalam kitab manapun, kalau kita tidak sahih, kita katakan tidak sahih. Iya, kita cintai keluarga Rasulullah. Tetapi bukan yang ini boleh, yang ini tidak boleh, yang ini kafir, yang ini Islam. Tidak ada seperti itu. Tapi Syiah mengatakan seperti itu. Ya, ia teruskan sahabat. Dalam kitab kan, Rajab Solihin. Iya. Dia tulis tuan dia Alu Ja'far, Alu kan. Iya. Al-Bait bukan setakat 5 orang yang berpandang kan. Tidak. Tapi riwayat hadis tu Muslim dia silap. Maksudnya macam mana? Tuan yang macam dia pun cakap luar kita Allah dan tadi yang dikatakan lagi dan ahli baik kan. Iya. So siapa tanya, ada orang tanya siapa ahli baik kamu tahu tu. Iya. So Nabi cakap Ali, Alu tu keluarga kan, keluarga. Iya. Ja'far, keluarga Abbas dan Tayyib. Iya. Jadi ada dalam riwayat Muslim kan. Kalau itu dalam Riyadhus Shalihin, kalau diriwayatkan oleh Imam Muslim, kita tak katakan tentang sahihnya. Kalau diriwayatkan oleh Imam Muslim, kita katakan itu hadis sahih. Bukan saja riwayat Muslim, ikut syarat Muslim sudah sahih. Seperti katakan